Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Asus ROG Phone 2 bakal dilancarkan secara rasmi di Malaysia pada 16 Oktober kelak. Peranti ini dilengkapi skrin 6.59 inci AMOLED, dijana chip Snapdragon 855 Plus, memori 12GB RAM serta storan sehingga 1TB. Ia juga membawakan dua kamera utama gabungan 48 dan 13MP, kamera swafoto 24MP dan bateri berkapasiti 6000mAh. Buat masa ini, harga jualan peranti masih belum diketahui. Vivo pula hadir dengan peranti terbaru iaitu Vivo V17 Pro untuk pasaran India. Ia menyertakan rekaan skrin tanpa takuk, penggunaan dua kamera swafoto pop naik 32 dan 8MP, 4 kamera belakang gabungan 48, 13, 8 dan 2MP serta janaan chip Snapdragon 675. Peranti ini dijadualkan akan diperkenalkan di Malaysia seawal bulan hadapan. Selain itu, Redmi kini menawarkan telefon pintar terbaru iaitu Redmi K20 Pro Premium Edition. Untuk spesifikasi peranti, ia dikuasakan chip Snapdragon 855 Plus, pilihan memori sehingga 12GB RAM dan storan sehingga 512GB. Namun, model variasi ini hanya ditawarkan di China buat masa ini. Seterusnya, Nokia dilihat telah membawa masuk telefon bimbit boleh lipat Nokia 2720 untuk pasaran tempatan. Ia dijana dengan sistem operasi KaiOS sekaligus menyokong aplikasi Facebook dan WhatsApp. Di Malaysia, ia boleh didapati pada harga RM359. Akhir sekali, Air Asia memperkenalkan langganan internet kuota rendah iaitu Air Asia Wi-Fi. Ia menawarkan kelajuan internet dengan capaian sehingga 50 Mbps yang dikongsikan bersama-sama penumpang lain di dalam pesawat. Harga langganan untuk pakej adalah bermula RM9 untuk plan 10 Mbps, manakala RM58 untuk plan 200 Mbps. Untuk tempoh percubaan, 10 Mbps data diberikan secara percuma sepanjang bulan September. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amaz 24.